hujan tu start dalam pukul 3 tak silap saya. Lepas tu dalam pukul 4 ayah naik tu, dalam pukul 5 tu habis naiklah. Nampak dah tak, eh ni bukan dia lagi ni, bukan hujan biasa lagi ni kan. Masuk ayah semua. Masa tu makcik baru balik daripada dos kedua. Lepas tu dah dia orang pun turun, tiba-tiba pakcik tengok kalau tu air datang, air deras. Semua nak selamat motor pun tak boleh, muka kita pun tak boleh, barang marah pun semua tak boleh dah. Sebab dia datang dengan kayu-kayu, dengan batu-batu semua. Dia nak buat macam mana? Kuasa Allah. Redoh sajalah, kan?